Segala puji bagi Allah SWT yang telah menciptakan alam semesta ini dengan segala keajaiban dan kekuasaannya. Sungguh menakjubkan ciptaannya yang mampu menggegarkan dunia dan mengingatkan kita akan kebesarannya. Hari ini kita mengenang satu peristiwa alam yang luar biasa yang berlaku 141 tahun lalu. Letusan gunung berapi Krakatau yang menggemparkan dunia. Krakatau atau Krakatoa ialah sebuah kepulauan gunung berapi kecil yang terletak di Selat Sunda, antara Pulau Sumatera dan Pulau Jawa di Indonesia. Selama lebih 200 tahun, Krakatau berada dalam keadaan tidur tanpa sebarang aktiviti yang ketara. Namun pada 20 Mei 1883, gunung berapi ini mula menunjukkan tanda-tanda kebangkitan apabila asap abu mula kelihatan berkepul keluar dari puncaknya. Selama 2 bulan berikutnya, beberapa letusan kecil dan gegaran dapat dirasai di kawasan pesisir pantai berdekatan. Kepulan awan hitam yang menyala-nyala terbentuk menghiasi langit malam dan mencetuskan rasa kagum di kalangan penduduk sekitar. Tiada siapa yang menyangka bencana dahsyat yang akan melanda tidak lama kemudian. Pada 27 Ogos 1883, sekitar pukul 5 pagi, Krakatau akhirnya meletus dengan kekuatan yang tidak terbayangkan. Letusan pertama itu diikuti oleh letusan kedua sejam kemudian. Letusan ketiga yang terbesar berlaku pada pukul 10 pagi. Letusan terakhir menyusul 40 menit selepas itu. Kemuncak letusan ini begitu dahsyat, sehingga bunyinya dapat didengari sejauh kira-kira 5.000 km. Ia dapat didengar dari Pulau Rodriguez di Lautan Hindi, hingga ke Alice Springs di Australia. Bayangkan kekuatan letusan yang mampu didengar sejauh itu. Ini bukan sekadar bunyi letupan biasa, tetapi satu dentuman kosmik yang menggoncang seluruh planet. Now, let's talk about what happened after the eruption and the lessons learned from it. The aftermath was devastating, and it taught us so much about the power of nature and the importance of being prepared. Menurut kajian, kekuatan letusan Krakatau ini dianggarkan 10.000 kali ganda lebih kuat berbanding gabungan bom atom yang dijatuhkan di Hiroshima dan Nagasaki. Gelombang tekanan dari letusan ini mengelilingi bumi sebanyak 4 kali, suatu fakta yang sungguh menakjubkan. Letusan Krakatau ini mencetuskan tsunami dengan ombak setinggi 36 meter yang melanda dan memusnahkan seluruh hidupan dan struktur binaan di kawasan sekitarnya. Ia turut memusnahkan kapal-kapal yang berada berhampiran. Dianggarkan sekurang-kurangnya 36.000 nyawa terkorban dalam bencana ngeri ini. Ia menjadikan letusan Krakatau salah satu bencana alam paling mematikan dalam sejarah modern. Kesan letusan Krakatau bukan sekadar terhad kepada kawasan sekitarnya. Selama 3 hari selepas letusan itu, kawasan dalam lingkungan 442 km dari Krakatau diliputi kegelapan penuh akibat abu yang memenuhi udara. Langit merah menyala kelihatan di ufuk barat sejauh Eropah dan Amerika. Ia mencipta pemandangan yang menakjubkan dan mengerikan pada masa yang sama. Zara abu gunung berapi yang terhasil dari letusan ini tersebar ke seluruh atmosfera bumi. Ia menyebabkan penurunan suhu global sebanyak 1,2 darjah Celcius yang bertahan selama 5 tahun berturut-turut. Kesan letusan ini mencetuskan fenomena meteorologi yang dikenali sebagai tahun tanpa musim panas. Beberapa kawasan di dunia mengalami perubahan cuaca yang drastik dan tidak menentu. Letusan Krakatau ini tidak hanya menghapuskan gunung berapi itu sendiri, ia juga menyebabkan pembentukan pulau-pulau kecil di sekitar kawasan tersebut. Yang lebih menarik lagi, 4 dekade kemudian, satu siri letusan dasar laut yang sporadik di lokasi yang sama melahirkan gunung berapi baharu. Gunung berapi ini yang dinamakan Anak Krakatau mula kelihatan pada tahun 1927 dan terus membesar sehingga ke hari ini. Ia menjadi simbol kekuatan alam yang terus mengingatkan kita tentang kebesaran dan kebijaksanaan Allah. Letusan Krakatau 1883 ini memberikan pemahaman baharu tentang kuasa luar biasa yang tersembunyi di bawah kerak bumi. Para saintis menggunakan data dari peristiwa ini untuk memperbaiki model ramalan letusan gunung berapi
dan memahami kesan letusan terhadap iklim global. Selain itu, tsunami yang terhasil dari letusan ini juga memberi sumbangan besar kepada bidang oseanografi. Ia membantu para penyelidik memahami dengan lebih baik tentang mekanisme pembentukan dan penyebaran gelombang gergasi ini. Content not provided in the outline. Subhanallah, peristiwa Krakatau ini mengingatkan kita betapa kerdilnya manusia di hadapan kekuasaan Allah SWT. Ia juga menjadi bukti betapa pentingnya kita menghargai dan menjaga alam sekitar. Walaupun letusan Krakatau berlaku lebih seabad yang lalu, kesannya masih terasa hingga ke hari ini. Ia bukan sekadar catatan dalam buku sejarah, tetapi satu pengajaran penting tentang kuasa alam dan keperluan kita untuk sentiasa bersedia menghadapi bencana alam. Semoga dengan mengingati peristiwa ini, kita dapat meningkatkan kesedaran tentang kepentingan memahami dan menghormati alam sekitar. Ia juga mengingatkan kita untuk sentiasa bersyukur atas setiap detik kehidupan yang dikurniakan dan ilmu yang diperoleh dari setiap peristiwa. Sama ada yang membawa kebaikan atau ujian. Dengan menghayati kejadian-kejadian seperti ini, kita dapat memahami betapa pentingnya pengetahuan dan ilmu sains. Kita juga dapat melihat bagaimana ia boleh membantu kita bersiap sedia menghadapi sebarang cabaran alam semula jadi yang mungkin berlaku pada masa akan datang. Segala puji bagi Allah SWT, Tuhan sekalian alam, yang telah mengurniakan kepada kita akal fikiran untuk mengkaji dan memahami fenomena alam yang menakjubkan ini. Semoga artikel ini memberi manfaat dan inspirasi kepada kita semua, untuk terus menimba ilmu dan bersyukur atas nikmat akal fikiran yang dikurniakan oleh Allah SWT.